Yang saya sebut sebelum ini, saya kata sokongan bukan atas nama DAP tetapi atas nama Kerajaan Perpaduan. Itu kenyataan Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, Datuk Seri Ahmad Maslan, yang kesal dituduh kafir selepas beliau dilaporkan meminta ahli parti berkenaan menyokong calon DAP di kawasan masing-masing bagi mengukuhkan Kerajaan Persekutuan. Ahli Parlimen Pontian itu berkata kenyataan menggesa ahli parti sokong parti yang berada dalam gabungan yang sama adalah perkara biasa dalam politik.